Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Agak-agaknya lah, apakah musuh yang paling utama yang berada di sekeliling kita? Ha, kawan-kawan mahu mengetahuinya? Selain dunia dan syaitan, hawa nafsu lah musuh utama bagi manusia. Jadi, apakah maksud hawa nafsu? Asal perkataan hawa ialah al-hawa'u yang bermakna ibu segala manusia. Manakala, nafsu ialah sesuatu perkara yang mengikut kehendak manusia sama ada baik atau buruk. Hawa nafsu ialah ibu segala perbuatan yang lahir daripada hati seseorang. Jika hati seseorang itu dididik dengan perkara yang baik, maka ia akan menghasilkan perbuatan yang baik. Begitu juga sebaliknya. Jika kita tidak melawan hawa nafsu, apa yang akan terjadi? Pastilah ia akan membawa bencana dan kerosakan dalam kehidupan seseorang. Persoalannya, bagaimanakah cara untuk mengawal hawa nafsu? Yang pertama, cuba kita berpuasa. Dengan berpuasa, seseorang yang lebih berhati-hati dan mencegah dirinya daripada melanggar hukum Allah. Puasa juga dapat menghentikan perjalanan nafsu kita. Yang kedua ialah menjaga pandangan. Menjaga pandangan adalah salah satu cara yang paling berkesan untuk kita menghindari punca naiknya nafsu syahwat. Dalam surah An-Nur ayat 30. Kullin mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum innallaha khabirum bima yasna'un. Yang bermaksud, katakanlah kepada lelaki beriman agar mereka menjaga pandangannya dan memelihara kemaluannya, demikian itu lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah mengetahui apa yang mereka kerjakan. Menjaga pandangan bukan sahaja kita mengelakkan diri daripada melihat berlawanan jantina, tetapi kita mengelakkan diri daripada melihat perkara-perkara yang lara ataupun perkara yang boleh menggoyahkan nafsu kita. Cuba kita lihat masyarakat kita. Banyak kes naiah yang berlarutan. Apa yang mereka lakukan adalah disebabkan atas keinginan nafsu mereka sendiri. Yang ketiga ialah sibukkan diri dengan mengingati Allah. Kata-kata daripada salah seorang salafus salih daripada Al-Auza'i rahimullah, beliau berkata, Iblis pernah bertanya kepada pembantunya, bagaimanakah kamu masuk untuk mengganggu anak-anak Adam? Adakah kamu boleh masuk melalui istighfar? Pembantunya menjawab, tidak mungkin saya boleh masuk melalui istighfar kerana ia adalah gandingan tauhid. Iblis berkata, oleh itu ganggulah mereka supaya mereka lupa untuk beristighfar. Yang keempat ialah sentiasa merendah diri dengan Allah dan orang lain. Daripada Mu'az bin Anas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man taraka libasa tawadda'a lillah wa huwa yaqdiru 'alaihi, da'ahu Allah yawm al-qiyamah 'ala ru'usin khala'ik hatta yukhayyiruhu min ayya hulalil iman sya'a yanbisuha." Yang bermaksud, siapa yang meninggalkan pakaian yang indah, yang cantik dengan tujuan untuk merendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan memanggilnya di akhirat di hadapan khalayak ramai. Kemudian Allah akan menyuruhnya untuk memilih pakaian yang disuka daripada berbagai-bagai pakaian iman. Daripada hadis ini kita boleh lihat bahawa orang yang melakukan sesuatu perkara semasa berada di dunia dengan tujuan hendak merendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ia akan beroleh nikmat yang besar. Kesimpulannya, sebagai orang yang bertakwa, seharusnya mampu mengendalikan diri tatkala harus menghadapi berbagai tantangan atau masalah. Seseorang itu tidak akan berjaya dalam pertarungan jihadnya melainkan dia melatih dirinya untuk melawan hawa nafsu dan terus berjalan dalam keadaan sabar serta tabah. Namun, kemampuan mengendalikan diri ternyata bukan pekerjaan yang mudah. Sebaliknya, pekerjaan yang sukar untuk istiqamah, bahkan melebihi perang fizikal. Maka, haruslah dilatih melalui amal makruf nahi mungkar. Itu sahaja daripada Ana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.